Indeks persepsi rasuah telah meletakkan Malaysia di tempat ke-61 daripada 180 negara pada tahun 2022 berbanding di tangga ke-57 pada tahun 2020. Keadaan ini amat membimbangkan kerana amalan rasuah yang berleluasa akan mencalarkan nama baik serta memberi implikasi negatif terhadap pembangunan negara. Kerajaan Malaysia di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim telah meletakkan usaha lawan rasuah sebagai agenda utama dan tegas dalam menentang penyalahgunaan kuasa. Sebab tu orang tanya, Anwar ni keras sangat. Rasuah. Iyalah. Saudara, negeri ini terkenal sebagai rasuah yang sistemik. I inherit a government known internationally as a corrupt nation. It is my duty to clean it up and I will clean it up at all costs. Presiden Transparency International Malaysia, Dr. Muhammad Mohan menyambut baik komitmen kerajaan dalam usaha memerangi budaya dan amalan rasuah. Ini satu mesej yang penting saya nak sampaikan pada seluruh rakyat. Isu rasuah di negara kita ini sudah menjadi satu endemik, saya kata, sebab dia sampai dah peringkat akar umbi dan hampir semua yang berasa ini satu budaya yang boleh diterima. Jadi usaha Perdana Menteri itu amat baik, tetapi apa yang kami lihat setakat ini, beliau berusaha sangat tetapi beliau perlu diberi sokongan. Bukan saja oleh jemaah menteri yang lain tetapi juga oleh semua pejabat awam dan juga rakyat keseluruhan. Rakyat Malaysia digesa untuk menghindari budaya rasuah bagi memastikan ketelusan tadbir urus dan pemantapan ekonomi negara.